Ibu? Ibu? Ibu, kenapa ni, Ibu? Sani, tadi dia datang. Dia minta surat kematian Abah. Bila ibu cakap ibu tak ada, dia terus mengamuk. Ibu kasih tak tadi surat dia? Tak, ibu tak kasih. Tapi ibu takutlah Yana. Dia mesti datang lagi. Yana tahu kan perangai dia macam mana. Ini dah melampau. Dia nak kena tau ni. Yana nak telefon polis. Jangan Yana. Jangan. Ibu! Kalau duitlah yang kau tuntut sebab jaga Abah, baiklah. Ibu ikut cakap kau. Ibu jual rumah ni. Ibu kasih balik duit kau yang kau dah pakai. Lepas tu, tolong hentikanlah kes ni, anak. Kalau Abah tengok keadaan kita sekarang ni, mesti dia sedih. Ibu merayu, Yana. Hentikanlah kes ni. Kita teruskan dengan hidup kita, Yana. Abang. Tadi abang cerita tu full of action, bang. Best sangat. Abang mesti suka. Ya, baguslah tu. Awak syok-syok tengok wayang, makan malam saya awak tak siapkan. Saya nak makan apa sekarang? Hari tu, abang lupa janji kita nak tengok wayang. Boleh? Hari ni saya lupa nak siapkan makan abang. Tak boleh? Hari itu, abang betul-betul terlupa. Awak ni lebih pentingkan tengok wayang daripada suami sendiri. Ya. Sekarang, baru abang rasa apa yang saya rasa hari tu. His body and my game tight. Always feeling pretty. Yeah, I'm never shy. Stay on top of the world and my money right. I'm a boss chick. Boss chick. I'm a boss chick. Teruklah perangai Salihah sekarang. Makin menjadi-jadi. Satu malam, keluar pergi tengok wayang sendiri. Makan minum aku dia tak siapkan. Bila aku tegur, dia buat tak tahu je. Mazlan, kau kena jaga-jaga tau. Kau biarkan isteri kau merayap seorang-seorang. Lambat laun dia naik lemak nanti. Semua dia suruh kau buat sendiri. Kau kena tegur dia, Mazlan. Lan, orang perempuan ni kadang-kadang diorang lupa kita ketua keluarga. Ada kawan aku, dia pun macam kau. Terlampau kasih kebebasan kat isteri dia. Last-last, diorang cerai. Lagi satu. Dah cerai nanti, soal rumah, harta, jadi rumit tau. Leceh tau benda ni. Kau dah fikirkan tentang harta peninggalan korang berdua? Jagalah mulut tu sikit. Cakaplah yang baik-baik. Wanita zaman sekarang ni, mereka boleh hidup berdikari. Mereka boleh hidup tanpa orang lelaki. Kau kena buat sesuatu. Kalau tidak, menyesal kau nanti. Dengar apa, Fran? Cik Lena, terima kasih sebab datang sini. Sebenarnya saya ada beberapa soalan yang saya hendak tanya. Cik Dorani, semalam Sani muncul depan rumah saya. Dia ugut-ugut ibu. Saya perlu kes ini selesai secepat mungkin. Apa update ni sekarang? Saya akan setukar masa. Saya nak tanya, Cik Lena ada masalah? Mungkin masalah kewangan? Itu sebab Cik Lena kesuntukan masa? Masalah kewangan? Cik Dorani? Betul awak tak ada masalah kewangan? Kita dah lama sabar, Liana. Mana duit kita? Mana duit kita? Maaf. Berikan saya lebih masa. Tolonglah, saya perlu masa je. Sudahlah. Bulan lepas tu juga kau cakap. Lebih baik kau settle. Kau tak, kita pasal lawyer. Buat kes ni ke mahkamah. Ni last warning kau. Kau jangan cuba nak lari.
Kita bagi kau lagi 1 bulan. Kalau kau tak dapat bayar duit balik, nas kau! Saya ambil khidmat awak untuk tolong saya dengan kes Faraid lepas saya. Bukan untuk awak masuk campur dengan hal peribadi saya, okey? Buat kerja awak and stay out of my business. That went well. I need you to look into Liana's financials. Kalau dia nakkan harta peninggalan arwah Encik Hamdan untuk kepentingan diri dia sendiri, besar kemungkinan juga bukan itu yang arwah Encik Hamdan nak. Mungkin Encik Jamila tahu perkara sebenar. Alamak! Kesian baju ni kan. Mesti dia sedih sebab I pilih untuk pakai dia hari ni. Cik Roslina. Scott lawyer. Mikael. Cik Roslina, I am so sorry. I betul-betul tak sengaja. Okay, how about this? You bill I cuci baju you nanti? Tak payah. Coklat. Ya, coklat. I boleh terima coklat sebagai pampasan. Tapi yang mahal punya aja. Macam ada design baru dekat baju ni. You know what? You patut file intellectual property sebelum orang lain curi design you. Cik Roslina, you ni lain daripada yang lain tau. Kalau orang lain, diorang dah balik, dah marah, bertukar baju ke. Tapi, you masih lagi boleh buat kelakar, eh? Oh, I'm not joking. IP rights are extremely important. You kan lawyer, you patut tahu. Of course. So, you selalu datang kat sini? Selalu juga Mick. Mick. Can I call you Mick? You know what? I'm just gonna call you Mick. Tadi I ada house visit, so I thought lepas tu nak datang sini lah beli my favourite nasi sambal goreng. Nasi sambal goreng. I dah lama tak rasa yang betul-betul menusuk. Oh, yang I favourite tu memang betul-betul menusuk. Sayang, hari ni tak ada pula. Faham. So, memandangkan hari ni I tak dapat nasi sambal goreng I rasa I nak... Patutlah you sanggup travel sampai sini. Sedap. Lain kali, I nak order benda yang sama. Nah, you habiskan je lah. Really? Thanks. Baju I ni pun dah makan mie rebus. Bingit tu dua perempuan tak nak kasih surat kematian Abah. Sani tahu surat tu dengan dorang. Dari dulu Abah selalu sebelahkan dorang. Lepas dia cerai dengan Mak, dia langsung tak pedulikan Sani. Habis tu sekarang, dia tak nak tinggal apa-apa kat Sani. Macam tu je. Macam Sani ni bukan anak dia. Mak, Sani mesti kena dapatkan duit peninggalan Abah. Duit rawatan Mak tu, kita dah tak mampu nak tanggung. Itu duit hak Sani, hak kita. Mak, cakaplah. Kenapa diam ni? Mak! Mak! Wah! Ada lemak lodeh. Lontong sambal tumis. Sotong lagi. Favorite kan? Wah! Ini macam nak ambil hati saya je. Lepas apa yang awak dah buat kat saya kan. Abang, salah ke kalau saya ni nak gembirakan suami sendiri? Lagipun, memang itulah setiap pasangan suami isteri patut buat. Abang, kita kan haruslah berkasih sayang, loving-loving. Kan? Betul tak, bang? Alah, sudahlah.
Tak payahlah awak nak bercakap dengan kata-kata romantis macam ni. Kita dah tua. Kalau orang luar dengar, meluat dorang. Cik Durani, buat apa kat sini? Kita kan dah hentikan kes kita. Liana tak bilang Cik Durani ke? Tak ada. Nampaknya Cik Jamila dengan Cik Liana tak sependapat. Saya dah bilang dengan Liana suruh hentikan kes ni. Cik Jamila, sebenarnya saya ke sini sebab saya nak tanya. Adakah perkara lain yang saya perlu tahu? Surat wasiat arwah Cik Hamdan. Adakah betul itu yang dimahukan? Kalau betul Cik Jamila nak saya bela awak berdua, saya kena tahu segala-galanya. Tak boleh nak simpan apa-apa daripada saya. Sebenarnya saya amat kesal apa yang terjadi sekarang. Ini bukan apa yang Abang Hamdan mahukan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, nasib baik Mak datang. Macam tahu je Reza nak keluar. Reza nak pergi mana? Reza nak pergi gym sekejap. Mak tolong tengok-tengokkan cucu-cucu Mak. Yalah. Naps, Haris, dengar cakap nenek. Daddy will be back soon. Okay? Bye. Ya dulu, Mak. Ya, hati-hati ya. Ya, Mak. Nenek, mana Atuk? Kenapa Atuk selalu tak datang? Atuk kamu tu sibuk. The big project. Ni, Haris, Nabila. Nak makan apa? Nak makan asam pedas, tapi tak nak pedas. Alah, nak makan asam pedas tapi tak pedas. Alah, confused lah nenek. Nabila okey? Nabila sihat? Nenek bukan tanya Nabila sihat. Asam pedasnya okey? Okey. Okeylah, nenek masak dulu tau. Cik Durani, kita ada appointment ke hari ini? Cik Liana, we need to talk. Kalau ni bukan pasal kisah Abah, saya tak nak dengar. Saya rasa masih ada perkara yang awak belum berterus terang dengan saya. Kenapa awak nak buang masa dengan soalan-soalan ni semua untuk saya? Sebab Ibu dah bilang semuanya pada Cik Durani. Apa yang Ibu saksikan, Yana? Liana boleh panggil Sani kat sini. Apa nak jumpa dia? Tak nak. Dia tak berhak dapat apa-apa. Abah tak perlukan dia, Abah. Sani, Abah. Yana nak Abah pastikan yang Sani tak berhak nak tuntut harta peninggalan Abah. Liana, ini bukan caranya. Abah, sign Abah. Kalau Abah sayang Liana, sayang keluarga ni, keluarga yang susah payah jaga Abah selama ni, Abah sign. Ibu dah tak tahu apa lagi nak fikir, Liana. Satu, suami. Lagi satu, anak ibu. Selama ni, ibu diam aja. Tapi ibu tak sangka keadaan jadi rumit macam ni. Yana tak boleh bohong terus pada semua orang. Ini satu penipuan, Yana. Ibu! Yana terpaksa buat benda ni semua, Ibu. Sani tak pernah kisah pasal Abah. Sani tak pernah jaga Abah. Sekarang dia nak dapatkan harta Abah. Ibu, ini tak adil, Ibu. Cik Durani, ini tak adil. Ini bukan tempat Liana. Ini bukan tempat kita nak tentukan, Yana. Liana perlukan duit tu, Ibu. Untuk apa, Liana? Liana perlukan duit tu untuk apa? Cik Liana. Cik Liana sedar tak? Falsifying a will, memaksa arwah Encik Hamdan untuk tanda tangan, that's fraud, Cik Liana. Dan sekiranya Encik Sani ataupun peguam dia dapat tahu tentang perkara ni, dia akan menggunakannya untuk menang kes ni.
Cik Liana bernasib baik. Kita belum gunakan wasiat ini sebagai bukti. Tapi kalau mereka tak tahu pun, boleh ke Cik Liana hidup dengan rahsia ni tanpa rasa bersalah? Nek. Nabila nak minta maaf dengan Nenek. Nabila kurang ajar dengan Nenek hari tu. Maafkan Nabila. Nabila, Nenek selalu datang sini. Nenek ni menyusahkan Nabila ke? Atau Nabila tak suka? Tak, Nabila suka. Nenek datang, masakkan best-best. Layankan adik. Nenek tak menyusahkan pun. Ya ke? Nenek dengar. Hari tu Haris ada beritahu yang Nabila malu Nenek kacau live Nabila. Sorry tau. Nenek sebenarnya pun tak tahu apa yang Nabila buat masa tu. Tak apalah, Nek. Nabila tengah buat live. Live tu maknanya Nabila tengah stream video di akaun media sosial. Jadi kawan-kawan Nabila semua boleh nampak secara langsung. Secara langsung? Yang macam Batuk suka tengok bola secara langsung tu? Betul. Kalau macam tu, Nenek pun boleh jadi popular sebab Nenek kalau ikut Nabila masuk live selalu, Nenek boleh jadi famous tak macam artis. Nenek nak jadi famous macam artis. Boleh ke? Boleh. Nanti kita live sama-sama, okey? Yalah, live pun live. Itu. Bawang tu pun nak berlive juga. Dah, pergi tolong Nenek kopekkan bawang tu. Okey. Liana hilang duit. Liana hilang banyak duit dalam pelaburan kripto. Mula-mula memang bagus. Senang nak dapat untung. Easy returns. Jadi Liana laburkan semua duit simpanan Liana. Semuanya menjadi. Duit mula masuk, Liana jadi excited. Lepas tu, diorang beritahu Liana kalau Liana boleh bawa masuk lebih ramai orang, melabur sama-sama, Liana boleh untung lebih. Jadi Liana tanyalah kawan-kawan Liana, kawan kerja Liana, siapa saja yang Liana kenal. Liana dapat pengaruh mereka. Untuk ramai-ramai letakkan duit mereka, labur bersama, labur duit mereka dalam akaun Liana. Ada yang letak sampai $20,000 seorang. Satu hari tu Liana nak dapatkan update daripada syarikat tu. Tiba-tiba nombor telefon tak aktif. Website tak wujud. I checked. The company directors just vanished. They shut everything down. Duit dalam akaun semuanya lesap. I panicked. Saya cuba terangkan pada kawan-kawan saya tapi diorang semua tak percaya saya. Diorang tuduh Liana yang Liana ni nak tipu diorang. Yang ni semua rancangan Liana nak scam diorang. Diorang nak duit diorang balik. Ada dah ugut saya nak laporkan saya pada polis. Ibu, Liana minta maaf, Ibu. Liana tak tahu boleh sampai macam ini. Cik Liana dah buat laporan polis? Tak, Cik Durrani. Syarikat tu beroperasi di luar negara. Tak ada bisnes rasmi yang tubuhkan di sini. Saya dah cuba nak cari jalan lain tapi saya tak boleh buat apa-apa. Saya perlukan duit Abah sebab saya kena bayar balik semua duit tu. Liana tahu yang Liana tak sepatutnya ambil kesempatan. Tapi Ibu, Liana terdesak, Ibu. Ibu akan jual rumah ni. Kita pakai hasil duit tu untuk lunaskan hutang-hutang. Saya nasihatkan agar jangan jual rumah dulu. Saya akan mempercepatkan meeting kita dengan Encik Sani. Tak payah terburu-buru. Hi everyone. Hari ni I dengan Nenek I. Kita akan live sama-sama, okey? Komen dia. Ya ke? Nek, diorang tanya ni. Nenek ada bakat terpendam tak? Bakat terpendam? Ada. Dulu Nenek pernah buat pantun tau.
Nenek masa muda-muda, masa sekolah dulu, nenek pernah masuk pertandingan mengarang pantun. Juara 2 tahun. Wah, awesome lah nenek. Korang jangan main-main Nenek I ni pandai berpantun tau. Yalah, tak apa. Nenek dah tua. Biarlah yang muda-muda. Nek, tak ada age limit lah. Means siapa-siapa pun boleh join. Apa kata nenek join? Mesti boleh menangnya. Bolehlah, Nek. Yalah, nenek fikirkan, Pihak Encik Sani akan mendakwa bahawa Encik Liana mengambil kesempatan atas arwah Encik Hamdan untuk mendapat harta peninggalannya. Yang Encik Liana ni tak ikhlas menjaga arwah Encik Hamdan. Tak. Itu tak betul. Saya ada masa Liana jaga Abang Hamdan. Sama macam dia jaga bapa kandung dia sendiri. Liana ikhlas jaga Abang Hamdan. Sejujurnya, saya memang sayangkan Abah. Abah adalah satu-satu bapa buat Yana. Saya akan hubungi peguam Encik Sani. Saya akan tanya mereka sama ada mereka setuju untuk berbincang tentang pembahagian harta. Tapi Cik Liana, saya nasihatkan awak untuk beritahu Encik Sani perkara yang sebenar. Bahawa arwah Encik Hamdan ingin berjumpa dengan dia sebelum dia meninggal dunia. Dia berhak untuk tahu. Hello? Okey, thanks for informing. Encik Sani dah buat tuntutan di Pejabat Public Trustee. Tak mungkin. Macam mana dia dapat surat kematian Abah? Ibu yang bagi pada dia. Ibu nak perkara ni selesai dengan secepat mungkin. Ibu dah tak tahan, Yana. Hello? Nick, cek dengan Public Trustee. Buat apa aja yang patut kita kena tangguhkan proses diorang. Tak boleh biarkan diorang serahkan duit peninggalan tu pada Sani. Okay, got it. I akan uruskan. Belum jumpa, belum tahu, kan? Mak, Sani dah buat. Sani dah file claim duit Abah. Kalau Liana nak lawan, kita lawan kat mahkamah. Kita mesti menangnya. Mak kena sedia tau. Mungkin Mak kena beri keterangan kat mahkamah. Mak tak nak. Apa maksud Mak ni? Mak tak nak terlibat lagi dalam perkara ni. Mak bergurau tak kelakar tau. Mak, kenapa ni? Cakaplah, bilang kat Sani. Sani, kalau kau betul-betul nak pertaruhkan segalanya untuk dapatkan duit Hamdan, kau kena sedia juga.
Kita tak tahu apa diorang ada pasal kau. Pasal kita. Sani tak takut. Sani dah sedia. Sayang, Faraid. Faraid sebenarnya senang, kan? Tapi kenapa dia boleh pecah belahkan family? Faraid memanglah mudah. Kalau manusia ikut, patuh pada syarat-syarat. Ini tak, manusia sendiri yang rumitkan keadaan. Itulah betul cakap you. How's your seminar? Seminar okey. Banyak dapat freebies. You tengok apa kat phone you? Tak ada apa-apa ya. You nak lagi tak? Tak nak lah. I feel like having cookies today. Bye. Awak jangan risau. Nanti saya akan beri phone number awak pada lawyer yang akan bantu awak dalam proses pemikiran wasiat. Awak tunggu saja dia call. Sure, I'll do it. Apa ni? Dah jadi tempat lawyer lepak ke? I was around the area, so I thought I'd just drop by. Anyway, lawyer mana yang lepak sini lagi? Oh, adalah satu kawan mi rebus air tu. I know. You sebenarnya datang sini sebab you nak rasa my new cookies. Boleh juga. Thank you. So, I tengah handle satu kes Faraid. Tricky sikit. I tahulah, Faraid memang clear cut. There's no debate about it. Tapi macam mana kalau orang yang dah susah payah jaga si mati bukan pewaris? Undang-undang memang kita tak boleh ubah. Tapi manusia masih boleh bertolak ansur. I wish lah family dapat bertolak ansur antara satu sama lain. Tapi dalam sebuah keluarga tu mesti ada seorang yang degil. Dan yang degil ni lah yang engage servis I. Mesti ada sebab kenapa diorang degil. Anyway, degil ataupun tidak, bersyukurlah diorang ni. Diorang dah bagi you job. Satu, dua, tiga. Bunga melati harum di taman. Bukan sekadar bunga biasa. Cinta sejati jadi idaman. Teguh harungi ujian masa. Awan berarak ditiup bayu. Cahaya suria menjadi samar. Cinta yang lama semakin layu. Masihkah mampu kembali mekar? Nek, tengok ni. Tengok. Lecehlah Nabila. Nak masuk pertandingan pantun nak kena rekod video ke? Mestilah, Nek. Tak jumpa face to face, jadi kena rekod video. Nabila rasa versi ni dah boleh hantar untuk competition. Ni cerita pasal nenek dengan Atuk ke? Atuk dah dengar ke belum? Mesti Atuk suka, kan? Ni medical report Hamdan. Cik Jamila pernah cakap yang Hamdan perlukan kidney transplant. Dia pernah suruh Liana, tanya Fauzia, suruh Sani pergi cek. Cek kalau dia sesuai untuk jadi donor ke tak. Tapi Cik Fauzia tak kasih. Dia berkeras cakap yang Sani takkan setuju, jadi tak payah buang masa. Jamila pula, dia kecewa. Sebab seorang anak tak boleh nak selamatkan bapa dia. Tak berhati perut lah Cik Fauzia tu. Kalaulah Sani sesuai, boleh je dia selamatkan bapa dia. Kita kena attack karakter Sani. Kita kena tunjukkan pada hakim yang Sani tak sesuai untuk waris duit Hamdan.
No, Mek. Kita tak boleh buat macam tu. Walau apa pun pandangan kita terhadap Sani, dalam mata undang-undang, dia tetap berhak dan dia layak jadi pewaris sebab dia anak lelaki Hamdan. Tapi cara Liana dengan Sani tu macam tak ada talian keluarga langsung. I buat family law sebab I nak terus selamatkan keluarga, bukan nak pecah belahkan dia. Fine. Mesti teruklah time cerai tu. Benci sampai macam tu sekali. Tapi bila pak harta peninggalan, berkobar-kobar nak tuntut hak. Duit ni pasal. Maybe I patut selidik lebih dalam dengan apa sebab diorang cerai. Okey. Cinta yang lama semakin layu. Masihkah mampu kembali mekar? Tambah lagi, Bang? Bunga melati harum di taman. Bukan sekadar bunga biasa. Cinta sejati jadi idaman. Teguh harungi ujian masa. Awak ni, nak makan pun nak berbantun. Tapi, awak ni masih ada bakat lah. Macam kita muda-muda dulu, waktu saya baru kenal awak. Tak ada custody battle. Hamdan tak cuba pun nak tuntut hak penjagaan Sani. He gave up full custody of Sani. Tak masuk akal. Kenapa lepas cerai baru dia nak jumpa Sani? Kenapa dia tak fight for joint custody at least? Ni, Hamdan pernah file komplain sebab dia tak dibenarkan visitation rights. Fauzia tak kasi dia jumpa Sani langsung. Jadi, Fauzia larang Hamdan daripada jumpa Sani. There's something we're not seeing here. Terima kasih. Sama. Cik Jamila, arwah Cik Hamdan, dia pernah tak ceritakan kenapa dia bercerai dengan Cik Fauzia? Tak pernah. Apa yang saya tahu, dia selalu risau akan Sani. Tapi hubungan mereka tak bagus kan? Teruk. Selalu aja bertengkar. Hamdan cuba baikkan keadaan. Tapi si Sani tu selalu marah-marah. Benci betul dia ke abah dia. Bah, Sani nak minta tolong. Sani nak pinjam duit sikit je. Pinjam duit? Kau nak pinjam duit main judi lagi kan? Aku bukan budak-budak lagi lah. Kau jangan harap aku nak kasih kau 1 sen pun. Bukan judi. Abang tak faham lah. Hey, kau lagi yang tak faham. Aku tengok kau ni tak ada urus. Kau asyik berjudi, asyik minum arak. Aku tak nak bersubahat dengan kau. Abang selalu nak kutuk Sani. Apa je Sani buat tak betul. Tak cukup. Benar tak abang bangga dapat anak macam Sani? Hei, aku tak ada anak lelaki macam kau lah. Sani pun tak ingin jadi anak abah. Sani? Sani? Abang, kenapa abang cakap macam tu? Apa tak sengaja? Wah. Lepas tu, Abang Hamdan selalu aja cakap nak jumpa Sani. Tapi Sani dah tak nak jumpa Abang Hamdan. Sampailah Abang Hamdan jatuh teruk. Terima kasih. Ceritakan semua ini pada saya. Tapi Cik Durani, saya takutlah korek cerita-cerita lama ni
takut luka lama berdarah kembali. Ataupun mungkin dia dapat beri jawapan kepada perkara-perkara yang selama ni menjadi tanda tanya. Cari mangsa baru? Ha? Mangsa baru? Ya, mangsa kuah mi rebus you itulah. You ingat ini apa? Cereal mi rebus thrower? Oh, by the way, terima kasih sebab belikan air coklat tu buat susah je. Sedap. Hal pula tu. Oh, sorry tau. Hari tu tak dapat berbual lama. Sebab tiba-tiba ada klien pula datang. It's okay lah. So, how nari? Mi rebus? Oh, yes. Hari ni I nak beli 2. Satu bawa makan sini, satu bawa balik rumah. You tak jelak ke makan mi rebus 2 kali? Oh, taklah. Satu untuk anak I. Anak you? Dia memang favourite mi rebus. Tolong tengokkan beg I. Okay. Jangan termenung, Mick. It's a big day today. You tahu tak yang Roslina ada anak? Anak lelaki. And that's relevant to the mediation. How? Forget it. Kita kena fokus. Jangan buang masa. Kalau nak lawan kat mahkamah, aku tak takut dah. Sabar, Cik Sani. Saya rasa awak patut lihat ni. Ini adalah ujian DNA yang dilakukan oleh arwah Encik Hamdan 15 tahun yang lalu. Disimpan dan dirahsiakan. Baru-baru ni, Cik Jamilah jumpa kat rumah. Ujian ini membuktikan yang awak dan arwah Encik Hamdan tak ada kaitan biologi. Malangnya dia bukan ayah kandung awak. Mengarut. Mengarut. Kau sengaja kan nak fitnah aku? Jadi aku tak dapat duit apa kan? Ini bukan fitnah. Ini kenyataan. Fakta sains dan ujian DNA tak tipu. Kau bukan anak kandung Abah. Sani, the test is legitimate. Sani, maafkan Mak Sani. Maafkan Mak Sani. Mak bukan sengaja nak rahsiakan perkara ini dari kau. Tapi Mak malu. Mak malu nak mengaku Mak curang dengan Abah. Selama 15 tahun, Mak rahsiakan perkara ini. Tapi, satu hari, Abah dapat tahu apa yang Mak dah buat. Abah ceraikan Mak. Datuk, dia pergi buat ujian DNA tu. Sebab nak pastikan adakah kau benar anak kandung dia. Kenapa Mak rahsiakan ni dari Sani? Kenapa? Sebab Mak tak nak Sani benci Mak macam benci Abah. Aku dah tak nak dengar ni semua.
Sani, tunggu dulu. Ada perkara yang kau kena tahu. Sebenarnya, Abah nak jumpa dengan kau. Abah selalu suruh saya cari kau. Bawa kau pergi jumpa dengan Abah. Aku rasa dia nak minta maaf. Tapi aku terbilang kau. Aku mesti marah. Aku rasa tak dihargai. Tapi aku nak kau tahu, sampai nafas terakhir Abah selalu fikirkan pasal kau. Abah tak pernah berhenti kisah pasal kau. Walaupun kau bukan anak kandung dia. Dah tak guna lagi. Nak bincang apa lagi? Sani. Ibu bangga dengan Yana. Betul, nampak tengok Tengok sini. Nampak kan? Betul. Mazlan, mari sini. Meh, duduk sini. Apa cerita ni? Happy semacam ya. Yalah, biasalah. Adalah Kau dah sikit. nampak ni belum? Nampak apa ni? Nampak ni belum? Bukan sekadar luar biasa. Cinta sejati jadi kawan. Teguh. Wow. Bukan main romantik lagi bini kau, Lan. Ha? Macam zaman bercinta muda-muda dulu. Lan, tak sangka tahu Salihah boleh berpantun macam dia. Fuh, dahsyat. Betul. Awan berarak semua. Dahsyat. Tapi macam meluat sikit lah kan. Lan, kau tak malu ke lah? Mengikut Undang-Undang Faraid, Cik Jamila isteri yang sah. Jadi 1/4 daripada harta peninggalan pergi ke Cik Jamila. Memandangkan tak ada lagi pewaris yang layak, 3/4 akan pergi ke Baitumal atas nama Hamdan. Liana? Cik Jamila dah janji dia akan pinjamkan duit untuk tolong dia selesaikan hutang dia. Dan Liana pula janji akan bayar balik pelan-pelan. Yang penting, diorang tak perlu nak jual rumah diorang. Syukurlah. Yang kesian si Sani tu. Harap dia boleh je teruskan hidup dengan baik. Kalau arwah bapa dia ada buat wasiat, kes ni takkan seteruk macam ni. So, good job, Nick. Oh, Nick. Tadi you ada tanya I pasal Roslina kan? Pasal apa? Tak ada apa-apa. Tak penting. Abang, saya ada berita gembira ni nak beritahu abang. Awak sengaja nak malukan saya kan? Apa dia? Meluat saya tengok. Meluat?